Saifuddin Nasution adalah seorang yang obses terhadap Datuk Seri Sanusi sekarang ni, dan dia mengalami denial syndrome yang sangat dahsyat. Sampai ke hari ini belum dijumpa penawar buat mengubati denial syndrome. Kita tengok yang bahawa Saifuddin Nasution ni terlalu obses dengan Datuk Seri Sanusi ni menyebabkan dia ni tak buat kerja yang sepatutnya di bawah Kementerian Dalam Negeri. Dia buat kerja-kerja seperti KKR, Kementerian Kerja Raya, dan dia sekarang ni duk sibuk membuat kerja di bawah Kementerian Tenaga Sumber Asli NRECC inilah yang sepatutnya diuruskan oleh Nik Azmi. Okey, ceritanya seperti contoh Kementerian Kerja Raya, dia sekarang ni duk kalut, duk menuduh Sanusi menyeleweng duit MARIS yang sepatutnya diperuntukkan untuk baik maintenance jalan-jalan ni. Dan dia meletakkan 1.6 bilion sekedebu di atas kepala Datuk Seri Sanusi, di mana 1.6 bilion ni adalah hasil terkumpul daripada zaman Menteri Besar awal-awal zaman Barisan Nasional sampai ke zaman Mukhris, iaitu zaman PH, dan sampai zaman Datuk Seri Sanusi. Dan Datuk Seri Sanusi telah habaq kepada semua orang bahawa 1.6 bilion tu bukan di bawah kekuasaan dia. Dia baru menjadi Menteri Besar selama 3 tahun dan memang semua duit peruntukan tu diterima, tapi telah digunakan untuk maintenance jalan-jalan. Maksud dia memang duit tu digunakan secara telus dan amanah, tidak ada penyelewengan. Tapi disebabkan oleh kenyataan Saifuddin ni menyebabkan penjawat awam di peringkat negeri dan federal ni bertelagah. Depa kata menteri cakap macam ni, depa kena siasat. Orang ni cakap kami dah buat balance sheet dah, semua dah okey, kami tunjuk. Dan benda ni satu budaya yang tidak sihat di kalangan penjawat awam. Depa tak terlibat dalam kerja-kerja politik, tapi disebabkan oleh penyalahgunaan kuasa di peringkat Pakatan Harapan dan Barisan Nasional ni menyebabkan penjawat awam pun terganggu. Itu baru isu MARIS. Isu panas sekarang ni adalah berkenaan REE, Sanusi. Itulah yang dimainkan selama 2 minggu berturut-turut. Sebelum ni, permulaan naratifnya, Datuk Seri Sanusi dituduh mencuri hasil nadir bumi di Bukit Enggang Sik. Dan benda tu tidak terbukti. Mereka hanya mengambil kes yang telah diputuskan oleh mahkamah, di mana MBI, iaitu Menteri Besar Incorporated, dikenakan kompaus sebanyak RM500,000. Dan Datuk Seri Sanusi kata benda ni telah selesai. Kenapa nak dibangkitkan lagi isu ni? Dia menunjukkan bahawa mereka sengaja meletakkan kesalahan sebanyak 2 kali untuk perkara yang sama. Benda ni tak patut. Datuk Seri Sanusi telah explain kepada rakyat dan kepada Pudin sendiri bahawa tujuan kenapa mereka memilih untuk memberikan kompaun kepada MBI berbanding dibawa kepada mahkamah adalah untuk mengelakkan bahawa hasil penemuan REE tu pergi ke federal dan menyebabkan rakyat Kedah sendiri tak mendapat rasa hasil tu. Walaupun taklah banyak, tapi at least duit hasil rampasan tu dan kompaun tu dapat dikembalikan semula kepada rakyat negeri Kedah. Ya, kompaun tu datang daripada pejabat kerajaan negeri, diberikan kompaun kepada MBI, MBI bayar semula kepada negeri, duit tu masih ada dalam negeri. Hasil REE yang ditemukan selepas kemalangan melibatkan trailer yang telah mencuri hasil REE ni, hasil jualan bidaan sebanyak 2.4 juta tu dapat dikembalikan kepada rakyat Malaysia. Kalau dia sampai kepada peringkat federal, dia akan menjadi hasil federal dan rakyat Kedah yang akan rugi. Tak apa, itu isu yang berkenaan tu. Dan Saifuddin masih tak berpuas hati dan dia buatlah satu press conference dengan slide pembentangan yang sangat cantik. Di dalam slide-nya terpampang muka Datuk Seri Sanusi dengan Su Loi Fat, seorang industrialist daripada China yang mana pakar dalam kerja-kerja REE ni. Su Loi Fat telah diminta untuk mengetuai dan JV bersama MBI ni, Menteri Besar Incorporated ni, untuk pencarian eksplorasi hasil REE yang ada di Bukit Enggang. Tetapi mereka mengaitkan isu eksplorasi ni dengan satu lagi kes kecurian REE yang ditemukan oleh kerajaan negeri Kedah dulu yang sebanyak 40 tan tu, iaitu orang yang dikenakan tindakan tu adalah Ho Sun Ming kalau tak silap. Dia lah pencuri sebenar dan telah dikenakan tindakan pun sebanyak RM630,000. Dia kena bayar. Dan yang menariknya, gambar yang diambil oleh Saifuddin untuk membuktikan bahawa MB Sanusi ni ada kepala dia dengan Loi Fat ni tak menjadi, sebab Datuk Seri Sanusi lepas benda tu keluar, dia terus membidas bahawa itu adalah jambaran raya. Berjuta-juta orang ambil gambar dengan dia. Kalau kita polis ambil gambar dengan dia, kenapa tak sibukkan dia dengan isu ketua polis? Kalau ada isu lah, berani dia ambil isu kat ketua polis. Dan dia ambil lagi banyak dengan gambar ahli-ahli perniagaan, ahli-ahli parlimen, pemegang-pemegang saham dan ramai lagi orang-orang ternama yang Datuk Seri Sanusi dah ambil gambar. Adakah itu menjadi indikator bahawa dengan bergambar dengan orang tertentu, dia juga terpalit dalam isu yang tidak baik? Saifuddin cuba memurukkan bahawa MBI yang JV dengan Prospek Suria Kedah ni telah betul-betul melakukan kecurian pada hasil nadir bumi ni. Tetapi ditunjukkan bahawa Prospek Suria Kedah telah didaftarkan pada tahun 2019, iaitu semasa Datuk Seri Mukhris Mahathir daripada Pakatan Harapan menjadi Menteri Besar. Permainan ni tak habis sampai terani saja dan masih berlanjutan. Masih banyak lagi tuduhan-tuduhan yang akan digunakan oleh Saifuddin Nasution terhadap Menteri Besar. Dan dia pula pandai-pandai kata kat orang gelabah selepas pendedahan yang dibuat. Sedangkan Datuk Seri Sanusi mengatakan dengan jelas bahawa kalau betul ada kesalahan, ada bukti yang kukuh, jangan sembang dekat pentas ceramah, terus bawa ke mahkamah. Tapi denial syndrome Saifuddin Nasution sangat kuat, tuan-tuan. Gila, dia masih belum buat apa-apa lagi. Benda yang menarik sekali adalah terbongkar. Rupanya isu RE ini bukan hanya berkait dengan Saifuddin Nasution.
kematian. Rupanya berkait juga dengan bos dia iaitu PMX, di mana PMX dan Riza Khalid, seorang tycoon oil and gas daripada Indonesia, telah berjumpa dengan Sultan Kedah. Walaupun isu topik perbincangan dalam benda ni tidak dinyatakan dengan jelas, tapi kenapa PMX berjumpa dengan Sultan Kedah dengan membawa Riza Khalid? Dan cerita ni telah diceritakan oleh MB Sanusi sendiri. Adalah kaitan dia dengan REE ni. Rupa-rupanya dia marah kalau orang lain ambil, tapi kalau papa dia ambil, okey saja. Jadi kepada Nat Saifuddin, tolonglah berhenti buat kerja kementerian lain. Kalau betul isu hari ini adalah isu yang besar dan melibatkan hasil bumi dan sebagainya, biarlah Nik Nazmi yang take control. Biar dia yang ambil urusan nak saman, nak compound dan sebagainya ni. Kementerian dalam negara ni setekan kerja sendiri. Janganlah duk kerja buat tuduhan tapi tak ada bukti. Benda ni akan menyusahkan rakyat. Sebab ahli politik dia faham, perangai politik ni memang gila sikit. Tapi rakyat, dia umpama mereka sengaja diperbodohkan untuk percaya benda-benda macam ni. Pakatan harapan kata mereka ni terpaling mulia, tapi takkan buat kerja kotor macam ni. Kau memang dah kotor.